Dengan nama Allah yang Maha Murah, merdeka, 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 merdeka. Bab 6, Perlembagaan Persekutuan Tiang Sri Etika dan Peradaban di Malaysia. Pengenalan. Perlembagaan atau undang-undang merupakan salah satu daripada 5 syarat sesebuah negara itu dipanggil negara, selain daripada perlu adanya penduduk, kerajaan, wilayah dan kedaulatan. Boleh dikatakan semua negara merdeka di dunia mempunyai perlembagaan, sama ada perlembagaan bertulis atau tidak bertulis. Perlembagaan bertulis ialah seperti Perlembagaan Malaysia, manakala perlembagaan tidak bertulis seperti Perlembagaan Great Britain. Perlembagaan Negara Malaysia dibentuk berdasarkan sejarah yang sangat panjang berteraskan perjuangan rakyat serta kerjasama pelbagai etnik dalam menghadapi ujian getir penjajahan British. Perlembagaan Malaya dan Malaysia telah cuba sedaya upaya untuk memberi peluang kepada setiap rakyat supaya mendapat hak dalam kerukunan hidup bernegara dan menjiwai perjanjian yang mengambil kira hak dan peranan semua golongan yang bergelar pemerintah dan yang diperintah. Definisi dan konsep perlembagaan. Perlembagaan Malaysia merupakan undang-undang tertinggi dan ia mengandungi perkara yang menjadi asas perundangan kepada negara kita. Perlembagaan merupakan satu dokumen undang-undang bertulis yang telah dihasilkan berpandukan kepada Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 dan Perlembagaan Tanah Melayu 1957. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu telah digubal berdasarkan tinjauan Suruhanjaya RAID melalui perbincangan dengan pelbagai kaum pada tahun 1956. Perlembagaan berkenaan berkuat kuasa pada 31 Ogos 1957, iaitu semasa kemerdekaan Tanah Melayu. Seterusnya, pada 16 September 1963, iaitu Hari Malaysia, perlembagaan ini telah diberi nama Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Hakikatnya, tidak ada institusi awam maupun swasta yang boleh mengatasi ketertinggian Perlembagaan Malaysia. Malah, jika terdapat undang-undang persekutuan atau negeri yang bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan, ia boleh diisytiharkan sebagai tidak sah oleh mahkamah. Badan kerajaan, iaitu badan-badan kerajaan perundangan, kehakiman, eksekutif serta Yang di-Pertuan Agung juga tertakluk kepada Perlembagaan Malaysia. Kenyataan ini adalah berdasarkan perkara 4 dalam Perlembagaan Persekutuan yang menegaskan bahawa perlembagaan merupakan undang-undang utama persekutuan dan segala undang-undang yang bercanggah dengan perlembagaan akan terbatal setakat mana yang berlawanan. Malah, kuasa perundangan dan kehakiman mahkamah juga tertakluk kepada sekatan yang dikenakan oleh Perlembagaan Persekutuan. Sejarah pembentukan Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan bertulis yang paling awal dihasilkan di Tanah Melayu adalah pada tahun 1895, iaitu Undang-Undang Tubuh Negeri Johor. Perlembagaan Negeri Johor merupakan contoh perlembagaan kerajaan Melayu yang lengkap. Perlembagaan ini memperuntukkan bahawa seorang raja hendaklah berbangsa Melayu, berdarah raja, berketurunan raja-raja Johor, lelaki dan menganuti agama Islam. Menteri-menteri juga perlulah berbangsa Melayu, rakyat sultan dan menganuti agama Islam. Agama bagi negeri Johor ialah agama Islam. Agama Islam hendaklah secara terus-menerus dan selamanya menjadi agama negeri Johor. Peruntukan ini kekal termaktub dalam Undang-Undang Tubuh Negeri-Negeri yang beraja sehingga kini. Perkara ini menunjukkan negeri-negeri di Tanah Melayu telah memiliki perlembagaan yang mantap
dalam proses pemerintahan negeri masing-masing. Hakikatnya, prinsip undang-undang negeri-negeri raya ini tidak boleh disamakan dengan prinsip-prinsip perlembagaan moden disebabkan nilai dan struktur masyarakat pada masa dahulu berbeza dengan situasi masa kini. Seterusnya, Malayan Union. Penjajahan British ke atas tanah Melayu telah mengubah perlembagaan negeri-negeri di tanah Melayu dari sebuah wilayah bebas berdaulat kepada negara yang dijajah. Bagi mengekalkan kekuasaan British di tanah Melayu, British telah memperkenalkan perlembagaan Malayan Union. Perlembagaan ini telah menetapkan bahawa pentadbiran Malayan Union akan diketuai oleh Governor bagi memastikan penyelarasan dasar dan pentadbiran antara tanah Melayu, Singapura, Brunei, Sabah dan Sarawak. Sultan-sultan cuma menjadi raja kehormat sahaja. Manakala majlis yang membincangkan hal ehwal agama Islam akan dianggotai oleh sultan-sultan tetapi gubernur yang menjadi pengerusinya. Perlembagaan Malayan Union juga cuba memberikan hak kerakyatan kepada golongan bukan Melayu menerusi prinsip Jusali yang bermaksud jika seseorang itu dilahirkan di tanah Melayu selepas Malayan Union, seseorang itu berhak menerima kerakyatan dengan mudah. Dari segi pentadbiran pula, Governor memerintah bersama dengan Majlis Penasihat sehingga dua badan tetap iaitu Majlis Perundangan dan Majlis Mesyuarat Kerajaan. Seterusnya, setelah memperoleh bidang kuasa ke atas negeri-negeri Melayu, Kerajaan British telah mengisytiharkan Malayan Union pada 1 April 1946. Tetapi, Malayan Union tidak dapat bertahan lama dan menjelang Februari 1948, ia telah dibubarkan. Hal ini kerana Malayan Union mendapat tentangan yang hebat daripada orang Melayu. Antara faktor-faktor yang membangkitkan penentangan masyarakat Melayu ialah kuasa raja-raja Melayu dilenyapkan dalam urusan pentadbiran negeri dan hanya berkuasa dalam hal ehwal agama Islam, adat istiadat Melayu. Seterusnya, pemberian hak kerakyatan yang sama pada kaum-kaum lain melalui prinsip Jusuali. Yang ketiga ialah hak sama rata kepada semua warga negara tanpa mengira bangsa, iaitu penduduk pribumi tidak memiliki apa-apa keistimewaan. Akhir sekali ialah cara Harold McMichael mendapatkan tanda tangan Raja-Raja Melayu yang menggunakan cara paksaan dan ugutan. Seterusnya inilah Persekutuan Tanah Melayu 1948. Perlembagaan Malayan Union telah diganti dengan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Perlembagaan ini memperuntukkan kerajaan pusat berkuasa dalam semua perkara tetapi pada masa yang sama mengekalkan autonomi negeri-negeri serta menghormati kebesaran martabat dan bidang kuasa raja-raja dalam hal ehwal Islam dan adat istiadat Melayu. Melayu serta prinsip Jusali telah digugurkan. Pembentukan persekutuan merupakan kejayaan kepada orang Melayu kerana mengiktiraf kedaulatan dan hak negeri-negeri yang dahulunya telah dihapuskan dalam Malayan Union. Seterusnya, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1948 telah menjadi asas bagi Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Seterusnya, kemerdekaan merintis kerjasama antara etnik. Persekutuan Tanah Melayu telah mengeratkan kerjasama di antara etnik Melayu dan bukan Melayu. Pilihan Raya Umum 1955 telah memperlihatkan Parti Perikatan yang diterajui oleh UMNO mengamalkan perkongsian kuasa melalui pembahagian kerusi. Pilihan Raya Umum 1955 telah membuktikan penolakan sikap perkawaman dalam kalangan orang Melayu. Melalui Parti Perikatan Kerjasama Erat antara tiga kaum terbesar iaitu Melayu, Cina, India, melalui UMNO, MCA dan MIC telah menubuhkan jawatan kuasa kerja Majlis Sementara Perikatan untuk menghadapi
pilihan persekutuan 1955. Hakikatnya, orang Melayu merupakan pengundi terbesar. Namun, UMNO telah memperuntukkan 15 kerusi untuk MCA dan 2 kerusi untuk MIC. Barisan kepimpinan UMNO telah mendesak orang Melayu agar membuang sifat berkawaman dan bersedia bertolak ansur demi mencapai kemerdekaan. Oleh itu, semangat toleransi antara etnik yang tinggi telah mendorong kemenangan Parti Perikatan yang memenangi 51 kursi daripada 52 kursi yang dipertandingkan. Kemenangan dalam pilihan raya ini telah menunjuk jalan ke arah kemerdekaan. Perkara ini telah berjaya mewujudkan masyarakat yang bekerjasama dan bersatu padu. Keadaan ini telah memperlihatkan kejayaan masyarakat di tanah Melayu menolak pandangan sempit perkawaman dan bekerja keras bersama-sama ke arah menuntut kemerdekaan daripada penjajah. Kemenangan Parti Perikatan ini telah membuka jalan penubuhan Satu Jemaah Menteri dan Tunku Abdul Rahman selaku yang dipertua UMNO, dan pengerusi Parti Perikatan telah dilantik sebagai Ketua Menteri Tanah Melayu yang pertama dan turut menyandang jawatan Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri dan dibantu 10 menteri lain, iaitu 6 orang dari UMNO, 3 dari MCA dan seorang dari MIC. Pemilihan wakil 3 etnik terbesar ini dalam kabinet menunjukkan satu kerjasama yang baik serta memberi keseimbangan etnik dalam usaha ke arah kemerdekaan yang sebenar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membincangkan beberapa perkara iaitu peranan Suruhanjaya RIT dalam penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu, jawatan kuasa kerja dan pengisytiharaan perlembagaan serta hubungan persekutuan dan negeri iaitu isu federalisme. Peranan Suruhanjaya RIT dalam penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Satu Suruhanjaya telah dibentuk pada bulan Mac 1956 bagi mengubah Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Suruhanjaya ini dinamakan Suruhanjaya RIT bersepanjang nama pengerusinya iaitu Red Lord dari Britain, manakala ahlinya ialah Sir Ivor Jennings juga dari Britain, Sir William McKell dari Australia, Bin Malik dari India dan Hakim Abdul Malik dari Pakistan. Keahlian Suruhanjaya ini telah dipersetujui oleh Parti Perikatan dengan anggota Suruhanjaya telah dipilih oleh penjajah British. Ia tidak melibatkan rakyat tanah Melayu, iaitu bertujuan untuk menentukan dan bertanggungjawab merangka perlembagaan yang lebih telus. Suruhanjaya ini diamanahkan untuk menggubal perlembagaan bagi tanah Melayu yang memegang asas pemerintahan demokrasi berparlimen. Malah, Suruhanjaya ini disarankan menggubal perlembagaan dengan menepati faktor berikut. Pertama, pembentukan sebuah persekutuan dengan kerajaan pusat yang kuat. Kedua, pemeliharaan kedudukan keistimewaan, kehormatan dan hak raja-raja Melayu. Ketiga, pewujudan jawatan ketua negara yang bergelar yang di-Pertuan Agong. Keempat, pemeliharaan hak-hak istimewa orang Melayu serta hak-hak yang sah milik kaum-kaum lain. Dan yang kelima, pembentukan sebuah sistem kewarganegaraan yang seragam untuk seluruh persekutuan tanah Melayu. Suruhanjaya juga menggubal perlembagaan mengikut dua objektif berikut, iaitu mestilah ada peluang sepenuhnya untuk pertumbuhan sebuah negara yang bersatu padu, bebas dan demokratik, serta mestilah ada kemudahan lengkap untuk membangunkan sebuah negara dan mengekalkan serta meningkatkan taraf hidup rakyat. Suruhanjaya RIT juga menerima 131 memorandum bertulis dari parti-parti politik, raja-raja Melayu, persatuan-persatuan dan orang perseorangan. Memorandum dari Parti Perikatan penting untuk menggambarkan sikap tolak ansur yang dicapai tiga kaum terbesar. Pakatan Murni mencapai tolak ansur berkaitan hal kerakyatan, agama Islam, bahasa Melayu, kedudukan istimewa orang Melayu dan bumi putra serta raja-raja Melayu. Jawatan Kuasa Kerja dan Pengisytiharaan Perlembagaan. Satu jawatan kuasa telah ditubuhkan yang dianggotai Parti Perikatan Raja-Raja Melayu dan penjajah British meneliti cadangan Suruhanjaya RIT yang seterusnya menyediakan kertas putih. Laporan ini telah mengumpulkan semua semakan serta penelitian terhadap laporan yang dikeluarkan oleh Suruhanjaya RIT.
Kertas peti yang mengandungi beberapa pindaan tersebut telah diserahkan kepada Ratu British dan Raja-Raja Melayu pada bulan Februari 1957. Seterusnya, draft Perlembagaan Persekutuan diisytiharkan sebagai Perlembagaan Persekutuan. Seterusnya, kandungan perlembagaan. Perjumpaan yang diadakan untuk mewujudkan draft perlembagaan adalah sebanyak 18 kali di Kuala Lumpur dan 13 kali di tempat lain. Draft terakhir perlembagaan disemak selama 2 hari dan tidak ada perbahasan mengenainya dibuat dalam Majlis Undangan Persekutuan. Apabila Malaysia dalam peringkat perancangan, Suruhanjaya Kobart telah mengusulkan supaya Perlembagaan Tanah Melayu dijadikan asas, tetapi beberapa panduan perlu dibuat untuk disesuaikan dengan kemasukan Singapura, Sarawak dan Sabah. Bagi menyelesaikan masalah ini, jawatan kuasa antara kerajaan dibentuk mengandungi jawatan kuasa kecil perlembagaan, keuangan, perundangan, perkhidmatan awam dan pengurusan jabatan. Apabila pindaan dibuat, ia tidak hanya berkaitan dengan kedudukan negeri Borneo sahaja, tetapi dibuat melibatkan negeri lain. Perlembagaan Malaysia. Perlembagaan Malaysia dibahagikan kepada beberapa susunan perkara, iaitu terdapat 14 bahagian kesemuanya. Hubungan persekutuan dan negeri, iaitu isu federalisme. Dalam perlembagaan persekutuan, kuasa kerajaan negeri dalam senarai negeri, manakala satu lagi senarai, iaitu senarai bersama. Senarai kuasa persekutuan ialah dalam bahagian 4, senarai kuasa negeri pada bahagian 5 dan senarai kuasa pusat dan negeri pada bahagian 6. Bagi sebuah negara persekutuan, biasanya terdapat dua tahap kuasa, iaitu kuasa negeri lebih kuat dari kuasa pusat atau kuasa pusat lebih kuat daripada negeri. Dalam kes Malaysia, perlembagaan telah meletakkan kuasa pusat lebih kuat daripada kuasa negeri dalam soal keuangan. Misalnya, negeri biasanya bergantung kepada geran kerajaan pusat. Negeri yang lebih maju dan banyak sumber asli biasanya mendapat geran yang lebih. Dari segi politik, negeri-negeri tidak mempunyai kuasa yang kuat ke atas persekutuan kerana kuasa tertentu seperti hal ehwal luar dan pertahanan dikuasai oleh pusat. Yang di-Pertuan Agong juga mempunyai kuasa mengisytiharkan darurat sekiranya terdapat kuasa negeri yang mungkin menentang kuasa pusat dan dianggap mewujudkan keadaan yang tidak tenteram. Kerajaan pusat misalnya berkuasa ke atas hal ehwal luar negeri, pertahanan, kewangan dan pendidikan, manakala kerajaan negeri berkuasa ke atas tanah, undang-undang Islam, pertanian dan perhutanan. Selain daripada itu, terdapat bidang kuasa melibatkan negeri dan pusat seperti kebajikan sosial dan beasiswa. Dari segi pemerintahan negeri, Sultan dan Yang di-Pertuan Negeri adalah ketua kerajaan negeri. Negeri juga mempunyai perlembagaannya sendiri dan mempunyai kuasa eksekutif, biasanya dikenali sebagai Exco, yang bertanggungjawab ke atas pentadbiran awam negeri. Seterusnya, kemasukan Sabah dan Sarawak ke dalam Persekutuan Malaysia melibatkan hubungan antara persekutuan dan negeri kerana mempunyai kuasa autonomi yang lebih dalam beberapa perkara, iaitu tersenarai dalam senarai perundangan. Dari segi imigrasi, negeri Borneo iaitu Sabah dan Sarawak berhak mengenakan sekatan tertentu seperti hal ehwal tanah, iaitu kuasa pusat berhak ke atas negeri untuk tujuan persekutuan tetapi tidak di Borneo. Perkara-perkara lain ialah berkaitan dengan agama rasmi, iaitu agama rasmi negara ialah Islam tetapi tidak di Borneo. Dari segi kehakiman, Borneo mempunyai hakim tingginya sendiri. Bahasa kebangsaan pula, bahasa Inggeris digunakan selama 10 tahun selepas kemasukan ke dalam persekutuan. Dan kedudukan bumi putera, iaitu sama seperti perkara 153 bagi kedudukan orang Melayu di Semenanjung. Fungsi Perlembagaan Persekutuan, Tiang Seri Etika dan Peradaban. Perlembagaan Malaysia adalah penting kerana ianya sebagai tiang seri kepada etika dan peradaban negara Malaysia. Perjanjian tak serta sebagai kontrak sosial yang menjadi asas kepada perundangan dan keamanan negara. Fungsi Perlembagaan Persekutuan yang pertama adalah untuk mengelakkan penyalahgunaan kuasa oleh mana-mana pihak serta menjamin keadilan, kesepakatan dan kepentingan bersama antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri.
Kedaulatan undang-undang adalah falsafah negara yang penting, berada pada kedudukan keempat dalam rukun negara Malaysia selepas kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, dan keluhuran perlembagaan. Kedaulatan undang-undang membawa prinsip bahawa semua orang dan institusi tertakluk dan bertanggungjawab kepada undang-undang yang sedang berkuat kuasa. Keadilan yang diasaskan atas kedaulatan undang-undang ialah apabila setiap rakyat sama tarafnya di sisi undang-undang negara. Kebebasan asasi terjamin bagi semua warga negara Malaysia dan undang-undang negara berasaskan kepada perlembagaan. Prinsip kedaulatan undang-undang turut menekankan accountability kerajaan, akses yang sama kepada sistem pengadilan, badan kehakiman yang cekap, undang-undang yang jelas, undang-undang umum yang stabil dan perlindungan hak asasi manusia. Perlembagaan persekutuan membahagikan kuasa untuk menggubal undang-undang di antara Parlimen dan Dewan Undangan Negeri iaitu DUN. Perlembagaan menyatakan jenis undang-undang yang boleh digubal oleh Parlimen dan jenis undang-undang yang boleh digubal oleh DUN. Terdapat tiga senarai dalam perlembagaan. Yang pertama, senarai persekutuan iaitu menyenaraikan perkara-perkara yang terletak di bawah kuasa Parlimen. Yang kedua, senarai negeri iaitu menyenaraikan perkara-perkara yang terletak di bawah kuasa DUN. Dan yang ketiga, senarai bersama iaitu menyenaraikan perkara-perkara yang Parlimen dan DUN boleh gubal undang-undang. Antara perkara yang tersenarai di bawah senarai persekutuan ialah hubungan luar seperti perjanjian antarabangsa, pertahanan, keselamatan dalam negeri, undang-undang dan tata cara sivil dan jenayah termasuk bidang kuasa dan kuasa mahkamah kecuali mahkamah syariah negeri, rahsia rasmi, undang-undang Islam dan peribadi yang lain bagi tujuan undang-undang persekutuan dan kewarganegaraan Malaysia. Selain daripada itu, senarai persekutuan juga menyenaraikan perkara-perkara seperti kewangan, perdagangan dan perindustrian termasuk import dan ekspor, perkapalan termasuk pelabuhan, perhubungan dan pengangkutan, pendidikan, perubatan dan kesihatan, kebajikan orang asli, pelancongan, buruh dan keselamatan sosial. Bagi senarai negeri pula, ia termasuk undang-undang Islam dan undang-undang peribadi dan keluarga bagi individu yang menganut agama Islam, mewujudkan mahkamah syariah, tanah, pertanian dan hutan, kerajaan tempatan, pasar dan pelesenan teater, pawagam dan tempat-tempat hiburan awam. Juga kerja raya negeri dan air kecuali pembekalan dan perkhidmatan air serta cuti negeri. Senarai bersama pula membenarkan Parlimen dan DUN menggubal undang-undang untuk perkara yang sama. Asalkan undang-undang tersebut tidak berlapis atau bercanggah, ia boleh terus wujud dan beroperasi bersama. Tetapi, sekiranya ada percanggahan bagi perkara bawah senarai tersebut, undang-undang Parlimen menjadi undang-undang yang harus dipatuhi. Senarai bersama ini termasuklah kebajikan awam, biasiswa, perlindungan haiwan liar dan taman-taman negara, perancangan bandar dan luar bandar, kesihatan awam, perparitan dan irigasi, budaya dan sukan, perumahan dan peruntukan kemudahan perumahan. Secara amnya, jika sesuatu perkara itu dalam senarai negeri, Parlimen tidak boleh menggubal undang-undang mengenainya. Tetapi, ada situasi di mana Parlimen boleh menggubal undang-undang berkenaan dengan perkara dalam senarai negeri. Situasi-situasi tersebut termasuklah sekiranya ada pun isytiharan darurat atau penyelarasan undang-undang negeri. Kerajaan persekutuan mempunyai kuasa eksekutif ke atas semua perkara yang Parlimen boleh gubal undang-undang. Kerajaan negeri mempunyai kuasa eksekutif ke atas semua perkara yang DUN boleh menggubal undang-undang. Justeru, perlembagaan adalah penting untuk memastikan kesepakatan dan kepentingan bersama antara kerajaan pusat dan negeri bagi mengelakkan penyelewengan kuasa dan menegakkan keadilan dalam pemerintahan negara. Fungsi perlembagaan persekutuan yang kedua adalah untuk menjamin keutuhan dan kedaulatan negara. Perlembagaan boleh menjamin keutuhan dan kedaulatan sesebuah negara kerana ia merupakan undang-undang tertinggi yang perlu dipatuhi dalam menentukan hala tuju sesebuah negara. Tanpa perlembagaan, rakyat sesebuah negara tidak dapat menumpukan sepenuh perhatian dan taat setia mereka dalam mendirikan sebuah negara yang makmur dan utuh. Semangat nasionalisme tidak akan wujud dalam kalangan rakyat yang tidak memikirkan dan mencintai negara mereka. Apabila semangat ini tidak terdapat dalam diri rakyat, maka tidak akan wujud semangat patriotisme dalam jiwa sebagai satu syarat untuk menyumbang tenaga terhadap pembangunan negara. Apabila sesebuah negara tidak mempunyai kekuasaan yang teguh, pemerintahan yang kuat, musuh dengan mudah mengambil alih kerajaan atau tapuk pemerintahan negara. Jadi, dengan adanya perlembagaan negara, rakyat dapat berpegang kepada satu undang-undang yang diamalkan dan dihormati bersama untuk memastikan kewujudan sesebuah negara yang berdaulat. Fungsi perlembagaan persekutuan yang ketiga adalah memberikan jaminan terhadap hak asasi dan kebebasan rakyat dan keadilan sosial untuk semua kaum di negara ini.
Dengan adanya perlembagaan, rakyat mendapat jaminan undang-undang bahawa tidak akan ada unsur-unsur diskriminasi di kalangan mereka. Pembahagian kuasa dinyatakan secara jelas dalam perlembagaan antara rakyat dengan pemerintah serta badan perundangan telah memisahkan antara satu sama lain daripada melakukan penindasan dan salah guna kuasa. Tidak ada pihak mendapat keistimewaan dari segi undang-undang. Sebaliknya, semua orang harus menghormati dan mematuhi perlembagaan negara. Sikap ini boleh membantu mewujudkan perpaduan di kalangan rakyat sebagai syarat untuk membolehkan mereka hidup aman dan damai. Selain daripada itu, perlembagaan persekutuan juga dapat menjamin kestabilan negara. Walaupun pada dasarnya perlembagaan boleh dipinda, namun ia tidak boleh dilakukan dengan sewenang-wenangnya. Dengan adanya perlembagaan sebagai undang-undang tertinggi negara, pihak-pihak yang bertentangan antara satu sama lain boleh menjadikan ia sebagai sumber rujukan untuk menyelesaikan masalah yang timbul. Keadaan tegang akibat daripada perasaan tidak puas hati dapat dielakkan jika rakyat diwajibkan menurut dan menghormati apa yang tercatat di dalam perlembagaan. Masalah ketidakfahaman boleh diselesaikan dengan tenang berdasarkan undang-undang yang telah sedia ada di dalam perlembagaan. Apabila semua pihak yang bertentangan duduk membincangkan masalah mereka secara bersama, maka masalah yang mungkin timbul tidaklah begitu sukar diselesaikan. Justeru itu, dengan adanya perlembagaan sebagai sumber rujukan utama dari segi perundangan, ia dapat menyelesaikan konflik yang berlaku di dalam sebuah negara dengan lebih mudah. Baiklah, kita akan sambung dalam ethos nasional dalam perlembagaan persekutuan. Apa itu ethos? Menurut Kamus Dewan edisi keempat, ethos bermaksud sifat ciri sesuatu bangsa, budaya, era yang benar-benar mencerminkan aspirasi, falsafah, masyarakat dan negara kita. Justeru itu, unsur-unsur tradisi dalam perlembagaan persekutuan menjadi unsur penting yang dapat menjelaskan tentang keunikan, mencerminkan aspirasi serta falsafah masyarakat negara kita yang berbilang etnik dan berlainan agama dan kepercayaan. Unsur-unsur tradisi dalam konteks perlembagaan ini membawa maksud sistem tradisi merujuk pada sistem yang wujud sebelum kedatangan zaman moden, iaitu sebuah sistem yang kesahannya bergantung kepada agama dan nilai-nilai asal lainnya. Unsur-unsur tradisi telah wujud dalam kerajaan awal di Tanah Melayu sebelum kewujudan Perlembagaan Persekutuan 1957. Hakikatnya, unsur-unsur tradisi ini dia memainkan peranan penting menstabilkan sistem politik negara. Malah, laporan yang dibuat oleh Suruhanjaya Reid menekankan betapa pentingnya perlembagaan turut memberi penekanan terhadap faktor-faktor sejarah, tradisi, ekonomi dan sosial yang wujud sebelum tahun 1957. Kepentingan unsur-unsur tradisi ini dilindungi dan dianggap sensitif serta dilarang menjadikan isu perbincangan awam. Oleh itu, rakyat Malaysia beranggapan bahawa unsur-unsur ini penting kerana perkara ini menjadi identiti dan mengekalkan kestabilan negara. Hakikatnya, unsur-unsur tradisi ini menjadi ethos nasional serta menjadi syarat kepada permafakatan etnik Melayu dan bukan Melayu yang membawa maksud bahawa hak istimewa orang Melayu, Islam sebagai agama persekutuan dan bahasa Melayu diterima sebagai bahasa kebangsaan. Hal ini menjadi syarat pemberian hak kewarganegaraan kepada etnik bukan Melayu untuk menjadi seorang warga negara. Oleh itu, keadaan ini telah menunjukkan pemimpin pada zaman kemerdekaan telah menemui satu formula untuk menyelesaikan isu perlembagaan tanpa konflik etnik. Pemerintahan beraja. Kesultanan Melayu telah menjadi unsur paling penting dalam sistem politik, ekonomi dan sosial rantau ini. Sistem raja yang diamalkan memperuntukkan raja memiliki kuasa mutlak serta dibantu oleh para pembesar yang dilantik. Namun, setelah kedatangan penjajah British, Persekutuan mulai tergugat apabila Sultan perlu menerima nasihat dari Presiden dan penasihat British. Namun begitu, setelah Tanah Melayu mencapai kemerdekaan pada tahun 1957, pemerintahan beraja disesuaikan dengan konsep demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan. Raja berperlembagaan bermaksud raja-raja menerima nasihat dari menteri-menteri, iaitu di peringkat pusat yang di-Pertuan Agong melaksanakan tugas dengan nasihat kabinet, manakala raja atau sultan di peringkat negeri melaksanakan tugas dengan nasihat majlis mesyuarat kerajaan
Hakikatnya di sini, Yang di-Pertuan Agong bagi Malaysia dipilih dari 9 raja-raja negeri Melayu berdasarkan konsep Raja Berperlembagaan yang merupakan Permuntahan Persekutuan dan Ketua Angkatan Tentera Persekutuan. Perlembagaan Malaysia mengenai institusi beraja ini melalui perkara 38-4 yang memperuntukkan tiada pindaan boleh dibuat terhadap peruntukan berhubung dengan majlis raja-raja, susunan keutamaan dan hak-hak mereka untuk warisan negeri masing-masing tanpa persetujuan majlis raja-raja. Hakikatnya, tidak ada undang-undang yang boleh menentukan keistimewaan, kedudukan, kemuliaan dan kebesaran raja-raja tanpa persetujuan majlis raja-raja. Keadaan ini menunjukkan bahawa Perlembagaan Malaysia memelihara kedudukan raja berperlembagaan kerana Yang di-Pertuan Agong merupakan lambang perpaduan rakyat Malaysia, etnik Melayu, Cina, India, Bumiputera, Sabah dan Sarawak serta bangsa-bangsa lain mesti percaya bahawa baginda sebagai pemelihara kepentingan di etnik. Keadaan ini kerana perlembagaan telah membentukkan bahawa telah menjadi tanggungjawab dan amanah Yang di-Pertuan Agong untuk memelihara kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumiputera Sabah dan Sarawak serta kepentingan sah kaum lain. Malah, Raja Berperlembagaan bertanggungjawab menjaga agama Islam serta sebarang pindaan yang ingin dibuat terhadap agama Islam perlu mendapat persetujuan Majlis Raja-Raja Melayu. Malahan, Yang di-Pertuan Agong juga merupakan lambang keadilan dan keseksamaan kerana baginda yang melantik semua hakim Mahkamah Persekutuan dan Mahkamah Tinggi atas nasihat Perdana Menteri setelah berunding dengan Majlis Raja-Raja. Seterusnya, pelantikan juru audit negara, pengurusi dan analis Suruhanjaya Pilihan Raya dan Suruhanjaya Pengurusan Pembelajaran. Jawatan-jawatan ini penting dalam menjaga hak rakyat dengan sikap terkecuali iaitu tidak memihak kepada individu maupun kerajaan sendiri. Baginda juga boleh dianggap sebagai tonggak kehormatan dan baginda diberi kuasa untuk menggunakan penghormatan minyak dan bintang kepada pihak berkenaan dalam memberikan minyak cemerlang kepada negara tanpa menyebut batasan ini. Agama Islam. Agama Islam dalam perlembagaan terkandung dalam perkara 3 dan sewajarnya dibaca bersama-sama dengan perkara 12, 121, 150 dan kedudukannya di-Pertuan Agong dan Hal Ehwal Agama Islam. Keadaan ini menunjukkan bahawa agama Islam mempunyai kedudukan istimewa. Walau bagaimanapun, agama-agama lain tetap diberi perlindungan dan boleh diamalkan. Perlembagaan Persekutuan telah mengiktiraf Malaysia sebagai sebuah negara Islam dan agama Islam berada di bawah bidang kuasa kerajaan negeri, kebebasan beragama dan undang-undang yang menghalang penyebaran mana-mana kepercayaan dalam kalangan orang Islam. Perlembagaan ini telah menjamin keistimewaan agama Islam. Terdapat keistimewaan agama Islam yang dijamin adalah yang seperti berikut. Bahasa Melayu. Bahasa Melayu telah diperuntukkan sebagai bahasa kebangsaan yang digunapakai dalam berkomunikasi atau disebut sebagai bahasa pertuturan. Penyataan ini dibincangkan dalam perlembagaan melalui perkara 152. Walau bagaimanapun, bahasa-bahasa lain tetap dilindungi dan perlembagaan telah memperuntukkan bahawa tiada sesiapa pun yang boleh dilarang atau ditahan sekiranya mempelajari atau mengajar bahasa lain. Peruntukan menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi negara bertujuan untuk menyatupadukan rakyat pelbagai etnik yang terdapat di Malaysia. Hasil persetujuan perlembagaan, bahasa Melayu diangkat sebagai bahasa kebangsaan seperti yang termaktub dalam perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Malah, bahasa Melayu juga mendapat keistimewaan dalam perlembagaan melalui peruntukan perkara 150 dalam kurungan 6E iaitu walaupun dalam keadaan darurat, bahasa Melayu tetap dilindungi martabatnya sebagai bahasa kebangsaan. Seterusnya, perkara 10 dalam kurungan 4 pula meneguhkan kedaulatan bahasa Melayu apabila isu kedaulatannya dianggap sebagai perkara sensitif, iaitu dilarang untuk
dibahaskan secara terbuka demi memelihara ketenteraman dan menjaga keselamatan. Selain itu, dalam perkara 159 dalam kurungan 5 pula, sebarang rombakan tentang kedudukan bahasa Melayu mesti mendapat sokongan 2/3 dewan dan perkenan Majlis Raja-Raja, iaitu untuk mengukuhkan dan memelihara martabat bahasa Melayu. Selain itu, Akta Bahasa Kebangsaan melalui Seksyen 4 menegaskan kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri kecuali bagi tujuan-tujuan hubungan diplomatik dan latihan untuk pakar asing. Justeru, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan serta keadilan tidak meminggirkan bahasa etnik lain untuk diamalkan bertujuan untuk menyatupadukan pelbagai etnik melalui penggunaan satu bahasa yang sama sebagai bahasa perantaraan bagi memupuk semangat kerjasama dan mencetuskan suasana harmoni di Malaysia. Seterusnya, 6.5.4, kedudukan istimewa orang Melayu. Peruntukan bagi hak keistimewaan orang Melayu dalam perlembagaan bukan sahaja setakat dalam perkara 153 tetapi juga terangkum dalam perkara 8 dalam kurungan 5E, perkara 89 dan 90 dan jadual 13. Merujuk kepada Perlembagaan Persekutuan Orang Melayu ditakrifkan dalam perkara 160 dalam kurungan 2 sebagai seseorang yang menganut agama Islam lazimnya akan bercakap dalam bahasa Melayu menurut adat istiadat Melayu dan lahir sebelum hari merdeka di persekutuan atau di Singapura atau ibu atau bapanya telah lahir di persekutuan atau di Singapura atau pada hari merdeka itu ia adalah berdomisil di persekutuan atau di Singapura ataupun ia adalah keturunan seseorang yang tersebut. Seterusnya, terdapat beberapa perkara yang boleh dibincangkan dalam peruntukan tersebut iaitu untuk menjadi seorang Melayu bagi maksud perlembagaan, tidaklah semestinya seseorang itu berketurunan Melayu. Contohnya, seorang Arab atau India boleh dianggap sebagai Melayu sekiranya ia menganut agama Islam. Oleh itu, menjadi kelazimannya untuk bertutur dalam bahasa Melayu dan mengamalkan adat Melayu. Sebaliknya, walaupun dia seorang Melayu jati daripada keturunan Melayu sekalipun, bagi maksud perlembagaan ia bukan Melayu jika bukan beragama Islam. Dan kedua, untuk menjadi seorang Melayu bagi maksud perlembagaan, seseorang itu mestilah mempunyai sedikit sebanyak hubungan dengan Persekutuan Tanah Melayu atau Singapura. Oleh itu, seorang Indonesia yang menganut Islam kebiasaannya bertutur dalam bahasa Melayu dan mengamalkan adat Melayu. Terusnya, peruntukan orang Melayu dalam Perlembagaan Persekutuan. Pertama, perkara 153. Perkara ini menjelaskan bahawa adalah menjadi tanggungjawab YDPA untuk menjamin kedudukan istimewa orang Melayu dan juga melindungi hak kaum lain. YDPA atas nasihat kerajaan boleh memberi peruntukan kepada orang Melayu beberapa bahagian yang difikirkan patut dalam perkara-perkara berikut. Yang pertama, menentukan kadar perizaban dalam beasiswa, bantuan dan keistimewaan pelajaran dan latihan atau kemudahan khas yang diberikan atau diadakan oleh kerajaan. Yang kedua, menentukan suatu kadar bilangan jawatan dalam perkhidmatan awam. Dan yang terakhir, menentukan kadar perizaban, permit dan lesen bagi menjalankan sebarang perniagaan atau pekerjaan. Yang kedua, perkara 89 yang menyentuh tentang tanah rizab Melayu, iaitu tanah rizab Melayu terus menjadi tanah rizab Melayu selepas merdeka. Yang kedua, mana-mana tanah yang bukan tanah rizab Melayu boleh diisytiharkan sebagai tanah rizab Melayu mengikut undang-undang. Yang ketiga, kerajaan negeri boleh mengambil tanah untuk menempatkan orang Melayu dan bukan Melayu. Dan yang terakhir, jika tanah tersebut telah dimiliki oleh orang bukan Melayu, maka tanah rizab Melayu tidak boleh diisytiharkan. Ketiga, perkara 90 pula menyentuh mengenai pengecualian undang-undang yang ada berkenaan tanah adat di Negeri Sembilan dan Melaka serta undang-undang yang ada di Terengganu mengenai tanah pegangan orang Melayu.
keempat, perkara 8 dalam kurungan 5F pula menjelaskan bahawa kemasukan untuk perkhidmatan Regimen Askar Melayu Diraja hanya diperuntukkan kepada orang Melayu. Namun, kemasukan ke Regimen Tentera yang lain adalah terbuka kepada semua etnik di Malaysia dan tiada sekatan dikenakan. Yang kelima, jadual 13 dalam perlembagaan menjelaskan bahawa empat prinsip yang perlu dipatuhi sebelum penentuan atau penyematkan semula sempadan pilihan raya dibuat. Oleh itu, keempat-empat prinsip tersebut ialah sebuah kawasan hendaklah jangan melintasi sempadan negeri dan dipertimbangkan kesukaran yang akan timbul jika kawasan Dewan Undangan Negeri meliputi Dewan Rakyat. Yang kedua, perlunya dipertimbangkan segala kemudahan yang ada dalam berkenaan bagi pendaftaran pengundi. Yang ketiga, ditetapkan juga bahawa jumlah pengundi bagi tiap-tiap kawasan pilihan raya hendaklah sama. Dan yang terakhir, perlembagaan juga menetapkan bahawa kawasan luar bandar hanya separuh daripada jumlah pengundi bagi sesebuah kawasan pilihan raya di bandar diperlukan. Yang terakhir, penghayatan nilai. Antara penghayatan dan penerapan etika dalam menghayati Perlembagaan Persekutuan sebagai tiang seri etika dan peradaban di Malaysia adalah seperti berikut, iaitu yang pertama, menghayati sejarah Perlembagaan Persekutuan sebagai perundangan tertinggi negara. Yang kedua, memahami definisi dan konsep Perlembagaan Persekutuan agar lebih menghargai kewujudan dan kepentingan perlembagaan sebagai ejen penyatuan. Yang ketiga, menghormati dan menjunjung tinggi perjanjian kontrak sosial yang telah dipersetujui agar keharmonian kaum dapat dikekalkan dalam konteks negara maju dengan acuan sendiri. Yang keempat, memahami sejarah dan kanggungan perlembagaan supaya sikap bertolak ansur dan bekerjasama dapat dikekalkan demi kemajuan dan keharmonian hidup bermasyarakat dalam konteks negara berbilang kaum. Dan yang terakhir, berbangga menjadi bangsa Malaysia yang menghayati etos nasional yang terdapat dalam Perlembagaan Persekutuan dan berusaha mempertahankannya. Kesimpulannya, Perlembagaan Persekutuan Malaysia yang ada pada masa kini berasaskan kepada perjanjian dan persefahaman antara pelbagai kaum sejak sebelum negara kita mencapai kemerdekaan lagi. Ianya telah mengambil kira kepentingan pelbagai kaum termasuklah kepentingan penduduk asal tanah Melayu iaitu kaum Melayu serta Bumiputera, Sabah dan Sarawak. Hak-hak mereka perlulah dipertahankan kerana mereka telah pun bertolak ansur dengan kaum-kaum lain dengan memberikan hak kewarganegaraan yang sama rata kepada kaum-kaum lain. Setiap individu haruslah mengenang kembali sejarah negara kita sebelum cuba untuk mempertikaikan perjanjian yang telah dipersetujui oleh nenek moyang kita yang terdahulu. Oleh itu, dengan memahami sejarah, maka kita akan lebih bertolak ansur serta menerima perlembagaan tersebut dengan hati yang terbuka. Keadaan ini akan mendapat mengekalkan keamanan dan kestabilan dalam negara Malaysia kita yang cintai. Perlembagaan Persekutuan memperakui dan menerima bentuk pembinaan negara bangsa Malaysia yang dipersetujui oleh negarawan kemerdekaan negara antaranya Tunku Abdul Rahman, Tun Tan Cheng Lok dan Tun Viti Sambantan. Perlembagaan itu dipegang sebagai etos nasional yang menjadi panduan hidup bernegara dalam aman damai dan bersatu padu. Walaupun wujudnya kepelbagaian bangsa, rakyat masih berbangga dengan identiti etnik masing-masing berteraskan ruang sivik yang semakin melebar dengan mengutamakan kestabilan, kemajuan, keadilan, keterangkuman, kebebasan, hak dan demokrasi. Pendapat awam dimiliki mereka lebih berbentuk persamaan dari perbezaan. Mereka berhubungan bukan dengan mengambil dimensi etnik dan agama yang memisahkan mereka tetapi bersifat mendata dipengaruhi oleh nilai sivik sepunya. Keadaan ini menggambarkan masyarakat Malaysia hari ini bukan sebuah masyarakat majmuk tetapi sebuah masyarakat yang rencam. Kajian ini menunjukkan kesepaduan sosial dan etos bangsa terbina dengan baik di negara ini. Keharmonian ini telah menstabilkan negara hingga kemajuan negara terjamin. Sekian, terima kasih.